إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين ولأمهات المؤمنين ولأهل بيته صلى الله عليه وسلم وزرياته وأصحابه وإلى أئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين وبخصوصا إلى المعلف هذا الكتاب wa ila syeikhina, walaupun semua syeikh, walaupun semua Muslimin dan Muslimat, shallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Rabbi surah li sadari wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Allahumma aftah alayna hikmatak wa anshur alayna min khazain rahmatika ya arhamar rahimin wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم daripada syarat sembahyang itu suci daripada hadas besar nah, Hadas besar tu iaitu mewajibkan bagi mandi itulah ha, tu panggil hadas besar Bukan begok ha, nah, Begok tu Ha, buang air besar ha, ada no, orang katanya hadah besar berapa bego oh tu buang air besar ni ni hadas besar hadah besar mewajibkan ke bagi mandi wajib dan suci daripada hadas kecil Maka hadas besar itu bermula hadas besar itu ialah empat perkara-perkara ha, yang menyebabkan jadi seseorang itu berhadas besar. Yang pertamanya junub. Ha, jadi hadas janabah tu hadas tu uh, eh, kalau junub tu kena kepada orang lah junub iaitu tubuh lelaki perempuan jadi bila berlaku persetubuhan eh, antara orang lelaki dengan orang perempuan maka dia tu berjunub. Nah, maka wajib ke bagi dia tu untuk mandi. Kedua haid iaitu apa haid? Darah yang keluar daripada perempuan. Nah, daripada farak kemaluan perempuan yang sekurang-kurangnya umurnya umur perempuan tu sembilan tahun. Maksudnya kalau darah tu dia keluar sebelum daripada umur sembilan tahun. Sembilan tahun tu pun ulama sebut pula takriban. Takriban ni maksudnya hampir-hampir sembilan tahun tu pun kira sembilan tahun dah lah. Ha, misal dua minggu nak cukup sembilan tahun. Anak kecil dia keluar darah. Ha, maka darah itu boleh dah dihukumkan dengan darah hid. Kalau baru umur 8 tahun keluar darah, itu dia panggil darah fasak, darah rosak. Hmm. Jadi kalau dah seseorang tu umur sembilan tahun takriban dia panggil. Takriban ni yang lawai bagi tahdid. Tahdid ni tepat. Ha, nah, misal kita kata pukul lapar. Lapar apa? Lapar lapa, tahdid. Tahdid ni betul-betul macam kita nak sama nak sama apa? Merdeka tu. Oh, sepuluh, sembilan, lapar. Ah, 5, 4, 3, dua, satu. bunga apa ada ada yo panggil tahdik tepat betul-betul. Ha. Ada pun takrik ni berlebih kurang. Lapai satu minit pun dia panggil pukul Ha. Jadi uh, bagi orang perempuan datang darah hit ni, dia panggil umur yang sekurang-kurang bagi datanya ialah umur berapa? Sembilan tahun takriban. Ha, takriban tu maksudnya Dua minggu nak cukup sembilan tahun Bila anak perempuan tu dah darah Boleh kita hukumkan dengan darah hit ha, Tapi kalau sebelum tu pun dah ada darah Maka tak dihukumkan darah hit Dengan makna tak wajib mandi lagi ha, Lepas tu syarat-syarat nak dihukumkan hit ni Seperti mana kita belajar dalam kitab fiqh lah Paling kurang dia kena sehari semalam Ha, kalau tak cukup sehari semalam, buka hukum haid juga. Kemudian dia tak boleh lebih pada 15 hari, 15 malam. Kalau lebih pada 15 hari, 15 malam pun, hak tu buka hukum haid. Maksudnya, ada haid, ada yang istihadah. Ha, baik. Itu kita pergi mendalami dalam ilmu fiqh pula. Ha, hak ni dia nak sebut secara ringkas sebelum kita nak masuk pada huraya berkaitan dengan Al-Fatihah Kedua haid iaitu darah yang keluar daripada perempuan. Yang sekurang kurangnya umurnya sembilan tahun. Ah ha, tak mahu alas itu. ni dengan makna sembilan tahun takriban. Hmm. Maksudnya bila dah selesai dah keluar darah. Ha, bukan waktu keluar darah. Selesai dah waktu daripada keluar darah. Maka mestilah dia kena bersuci. Ha, macam mana nak memastikan kata darah tu telah berhenti? Ani ha, ini sebut dalam kitab Sabila pun ada sebut. Dalam kitab Fekoh lain pun sebut. Dia suci tu tidak dengan semata-mata tidak ada di tuala okay, perempuan. Bahkan dia kena masuk ke umpama kapas. Ani ha, ini jarang ni kalau tak belajar dia tak faham masa ni. Nah, eh, kena balik oyak tu kepada adik-adik kita tu. Kalau kata darah tu sudah tiada dituala Huk oh adik kita pakar ni Orang perempuan pakar ni Belum tentu lagi putus Kerana terkadang bila darah ni sedikit Dia tak keluar Tetapi masih ada di dalam ha, Maka dari kita kata Kena ambil umpama kapas Dimasuk ke sedikit Maka kalau tentu tidak ada Barulah tentu telah putus darah it kalau kata ada maka haid hey, itu belum putus maka kalau dia mandi sedangkan belum dikenal pasti darah tu putus ke tidak ha kena ke darah tu belum putus dia dah mandi har hukum dia har orang perempuan mengangkat ke hadas ni dengan masih ada darah tak boleh no, niat saja aku mandi ni mengakak ke hadah ni dan sebagainya sedekah darah masih hadau haram hukum dia kalau mandi dengan tak niat akak hadah tak mengapa ha ni penting nak belajar ni hmm, baik sesat di situ ha, sebab itulah mu'alif kita walaupun dia kitab dia ni kitab tafsir dok kecek bab bab Quran tetapi tetap dia mari selit juga di hadapan ni supaya kita pakak-pakak geti sikit sebanyak tak apa Ha, lepas tu pergi dalam ni pulak. Di dalam kitab-kitab fekor. Kau kita, kita, feko, kita dok baca dah tu. Ketiga nifas. Nifas iaitu darah kemudian daripada keluar anu. Ha, kau ni kita kecek cara mudah. Nifas ni darah keluar lepas pada beranuk. Kalau nak kira betulnya, nifas ni darah yang keluar setelah kosong rohim. Nah, eh, setelah qasur rahim maka keluar darah itu dipanggil darah nifas. Ha, maka kita sebut begitu tu lebih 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 umum lah. Lebih umum ni contoh kita kata kalau keguguran bukan beranak. Ha, Kegugure. ah keguguran wal Maka darah yang keluar setelah daripada keguguran tu apa nak ni, hukum? Darah nifas. Ha, kalau kita kata darah nifas tu darah lepas pada beranak. Ha, kalau tanya keguguran Ha, susah nak jawabnya. Jadi kita jawab hak secara ha, ni dia kecek secara mudah sebab saya kata ya, ia, ia cakap secara tasamu. Kalau nak kecek secara tepat lagi darah yang keluar setelah kosu rohi perempuan. Ha, misal lagi kalau kata beranak dah tapi wal ayyadzabilah ada lagi terlekat sepotong jari anak. No. Ha Ni Lepas tu anak keluar, darah keluar, sedekah jari ada satu lagi potong dalam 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 rahim. Maka darah tu boleh ke nak hukum dengan nifas? Tak boleh. Sama juga kalau anak kembar. Keluar ada anak tamu, anak keluar tak saya nak keluar sebab berebut nak keluar dulu. Oh, berebut nak keluar dulu, hak pertama keluar, hak kedua malah nak keluar lagi. Darah dah keluar dah. 2-3 hari darah apa ni? Tidak dihukumkan dengan nifas. Ha. Kalau cukup syarat, hukum Hik. Hey. Oh, hukum Hik hey lagi. Kerana ulama' mari kilah masalah orang perempuan mengandung ni keluar darah Hik. Hey. Setengah kata tak keluar darah hey. Hik. Setengah kata hukum Hik hey lagi kalau cukup syarat. Walaupun dia dalam mengandung. Nah, maka kalau keluar anak pertama, anak kedua tak keluar lagi. Lepas dok tak keluar darah 2-3 hari, cukup syarat Hik, hey, hukum Hik. Hey. Ha, nampak tak hukum nifah? Hmm. <coughs> ha, tu bak darah pun yang kena kenalah. lah. Terutama orang perempuan. Wajib kena darah. Ha, wajib kena darah. Kalau orang perempuan tak kena darah, rosak ibadat dia. Ha. Ni tanya hik gapo nifah gapo? Senyak. Ah, ha, tak boleh? Ha, berdosa tu. Sebab fardu'ain. Macam orang tanya wuduk tu apa? Solat tu apa? Ha, tu nak no, yang kata kepentingan orang perempuan mengenalkan darah. Ketiga darah, ha, nifas darah kemudian daripada keluar anak. Ha, Tanda lah sikit. Ia ni setelah daripada kosul rohim. Keluar anak tu kosul rohim. Ha, selagi mana tak kosul rohim, tak dihukumkan dengan darah nifas. Ha, ni orang perempuan kalau nak mengaji bak ni, comel sekali lah kalau kita jauhi dia tu, mengaji dalam kitab Sabi Muhtadi. Asy'ar Syekh Arsyad Banjari tu. Ha, kalau kita arak tu, Fatul Wahak. Lebih kuri ada tu. Kita dah tengok huraya Fatul Wahak Sabila tu. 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 <coughs> ha, ya Allah tu. Hak tu tu. keempat wiladah. Iaitu beranuk. Ha, diri beranuk ni. Orang perempuan bila dia beranuk. Lepas pada beranuk. Wajib mandi. Wajib semaya. Kacau wali keluar darah nifah. Tapi kewajipan semayang tu wajib dah. Sebab tidak ada pun benda yang menghalai dia tu daripada semayang. Dah nampak tak? Ha. <tuh> Keempat wiladah iaitu beranuk apabila tiada darah. Ha. Maka wajib atas lelaki dan perempuan yang junub dan haid dan nifah dan beranuk apabila selesai mandi angkat hadah besar hmm. eh fa'i bagi kata wajib maka wajib atas lelaki dan perempuan yang junub dan dan nifah dan beranak apabila selesai mandi. tak kira lah hak lelaki orang perempuan tak tahu rukun mandi Nah, no. ha, apa tu nak semaya bel lagu mana Pertama niat sebab itulah ia kena ada kelas-kelas Fardu'ai ni. Kita kata, ada sekolah sekolah rendah belajar dah ke budak-budak. Tak cukup. Bos kodamano baru dia sekolah rendah.